Hello! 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 Huh? Kaldım. Hello. Hello. Hello! Hei, kok cendur? Apa canda? Kan phone gak ada. Halo! Halo! Mirau! Jindegra! Halo! Babu kitna sahi lagta hai? Hello! My God! Hello! Hello! Save it on! Hello! Can you say? Huh? Hey, can you take a picture of me? Sendurnya. I'm going to go to the photographer. Hello. Adonne. Mano. Eh, sila tim pare. Sila latih lepas. Hey. Did. Hey sister, hey, actually you are filming funny video. You mind? You mind? You don't mind? Hey, can you do it now?
asking this? Hello, video. Hey. Keringat pima. Keringat pima. Keringat video kedai lah. Mem sang sari nong. Boleh ah. Bien, ¿eh? You're so strong, eh? Huh? You're so strong. Tah, boleh mah?